sebagai Menteri Air Tanah dan Sumber Asli telah mengadakan perjumpaan khas bersama Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang bagi mutatmatkan dokumen prosedur operasi standard ataupun SOP aktiviti perlombongan dan pengeksportan boksit negeri Pahang. Kerjasama antara Kementerian Air Tanah dan Sumber Asli dengan pihak kerajaan negeri Pahang mencakupi aspek-aspek seperti berikut. Nombor satu, memastikan pelaksanaan aktiviti perlombongan secara mampan. Nombor dua, menguruskan dengan teratur permohonan perhubungan aktiviti-aktiviti perlombongan dan pengeksportan boksit. Nombor tiga, menjalankan pengkuasaan di atas ketidakpatuhan prosedur-prosedur dalam SOP ini mengikut bidang kuasa masing-masing. Dan empat, melaksanakan pemantauan bersama. Dokumen SOP ini telah pun diteliti oleh jawatan kuasa eksekutif penilaian. Di Pahang amat committed dan kita akan pastikan apa yang ada di dalam SOP ini akan dibuat kuasa. Dan hari ini pun kita ada berbincang untuk mendapatkan keputusan-keputusan akhir. Ada sedikitlah yang permintaan daripada kerajaan negeri dan telah pun disetujui oleh kementerian, tapi itu kecil je lah ya. Dan yang pentingnya apa yang telah diminta oleh kementerian dan apa yang telah diminta oleh kerajaan negeri, kita telah berjumpa satu semua dan kita sama-sama bersetuju supaya apa yang dibuat yang diterjemahkan dalam SOP ini dan kerajaan negeri akan patuh dan kita akan kuat kuasakan.